Sik Thong Ba ialah kedai pencuci mulut tradisional dan moden Cina yang dikenali sebagai tong sui. Tempat ini muslim friendly, hidangan yang panas dan sejuk, pencuci mulut yang kreatif dan klasik. Nama hidangan ini ialah eighttresuresoya. Anda boleh taburkan beberapa jenis makanan ke dalam mangkuk soya ini. Soya ini seperti tofu fa yang kita beli di gerai makanan. Akhir sekali, kita tuangkan manisan ke atas mangkuk ini. Ini pula ialah golden yam roll. Memang rangup sekali. Jom kita cuba makanan kreatif. Dan ini pula ialah rice ball soya ice. Makanan ini ialah berjenis sejuk. Di dalamnya nampak ungu cerah. Inilah cincau yang agak besar.